Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Leti Benafi. Saya berada bersama dengan rakan-rakan Justice Mubiala. Lihat orang kuat kita berada di sini. Pada hari ini, benda yang memeranjatkan di mana pada pertama kalinya mereka melaksanakan kita panggil tu pas masuk untuk para penyokong Bella dan juga yang lainnya berada di dalam mahkamah, ya. Dan saya dapati tempat duduk hanya dibenarkan seramai 22 orang. Yes. 22 so limited orang. Out of so limited. And only today, ya, pelaksanaan implementation is today. Implementation ni adalah hari ini. So walau macam mana pun, sebentar tadi kita lihat Siti Bainun di belakang kita sedang berada dan mahkamah sedang berjalan hari ini. Dan kita ni terpaksa menunggu di luar, ya. Nadia, keadaannya kita menunggu di luar. Dia, ya, all the way daripada Johor Bahru, eh. All the way daripada Johor Bahru. Penyokong Bella setia all the way Johorlah. Saya berapa hari ke sini saya tu? Hari-hari, you bayangkan hari-hari mereka datang. Katanya itu hari lagi ramai, eh? Itu hari lagi ramai. Katanya dia bawa spanduk lah, apalah. Anyway, terima kasih kepada mereka. Kita tahu, kanak-kanak sangat sensitif. Isu kanak-kanak sangat sensitif, di mana Bella mewakili kanak-kanak seluruh Malaysia, kalau boleh seluruh dunia, Down Syndrome, agar keselamatannya terjamin walau di mana mereka berada. Jadi terima kasih kepada netizen di luar yang terus membantu demi kebenaran, tak kiralah siapa. InsyaAllah kita kena lindungi kanak-kanak. Assalamualaikum. Moga kemenangan buat Bella. Justice for Bella.